Astaghfirullah. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. La ilaha billahi la Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i was samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i was samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i was samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i was samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i was samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i was samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i was samiul alim. اللهم إنا نسألك السلامة والعفو والعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب يسر وتعسر ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نسألك السلامة والعفو والعافية والعناية والرحمة والبركة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. صدق الله العظيم. Yang bermaksud, maka khabar gembirakanlah kepada orang-orang yang mendengar bicara Allah Azza wa Jalla, lalu mereka menuruti apa yang terbaik yang datang daripada bicara Allah Azza wa Jalla. Itulah orang-orang yang beroleh petunjuk hidayah dari Allah, dan merekalah orang-orang yang berakal fikiran, yang waras, al-albab, yang mulia, yang baik. Surah Az-Zumar ayat 17-18. Yang dihormati dikasihi Al-Fadhil pengurusi surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan, dan seluruh kuasa surau yang saya hormati, Ashabul Fadilah, tuan-tuan imam, surau An-Nur Fasa 3A,
dan seterusnya dihormati para jamaah di kalangan tuan-tuan dan puan-puan yang berada di sekitar Surah An-Nur fasa 3A dan seluruh yang hadir bersama kita pada pagi ini secara online, secara live alam maya ini. Pada semua diucapkan ahlan wa sahlan, marhaban bi musyarakatikum pada pagi yang penuh barakah ini. Mudah-mudahan di saat kita sedang berhimpun di tempat yang berkat, mudah-mudahan walaupun mungkin ada di rumah masing-masing, masih di surau, mungkin dalam kenderaan, dalam perjalanan ke pejabat, untuk urusan kerja pada hari ini, atau di mana berada sekalipun, mudah-mudahan kita anggap itu lokasi yang berkat insya-Allah. Lokasi yang penuh keberkatan, dan lokasi itu bukan sekadar lokasi yang diberkati, bahkan masa yang kita ada ini pun masa yang penuh dengan kebaikan dan kemuliaan daripada Allah Azza wa Jalla. Dan mudah-mudahan dengan sebab berkat masa jugalah akan menjadikan usia kita usia yang Allah berkati dan usia yang sentiasa dalam keadaan dijagai oleh Allah Azza wa Jalla dengan keberkatan, keselamatan dan keamanan. Dan yang kita mahu ialah bahawa dalam hidup beragama ini, sepanjang mana pun usia kita, dalam maksud yang lain, setakat mana pun usia Allah beri kepada kita untuk tempoh kehidupan ini, kita minta usia kita usia yang penuh keberkatan, bukan usia yang penuh dengan 101,000 masalah ataupun usia yang tidak ada dalam kontak kepada tidak ada. Kita tak mahu. Lepas tu dalam satu hadis Nabi SAW, dia bersabda, ketika seorang sahabat tanya Nabi SAW, siapakah orang paling baik antara kami? Jawab Nabi SAW dengan tegas. Nabi kata, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluh. Orang yang paling terbaik antara kamu ialah orang yang Allah berikan umur kepadanya begitu panjang, maka eloklah ibadatnya kepada Allah. Nabi kaitkan orang itu orang umur Allah beri, amalnya pun baik. Hasuna amaluh. Ini orang yang Allah berkati insya-Allah. Dalam usia kita ini, amal kita sempurna, amal kita pun baik, ibadat kita jagai, kita warnakan dengan amal-amal salah daripada pagi ke malam, malam ke siang. Dalam usia kita sekarang, insya-Allah ini orang yang terbaik, kata Nabi SAW, khairun nas. Adapun bila sahabat tanya Nabi, siapa orang paling buruk? Syarrun nasi. Jawab Nabi SAW dengan tegas, Nabi sebut, man tala umruhu wa sa'a amaluh. Itu orang yang Allah beri rezeki umur kepadanya, tetapi banyak kejahatan dilakukannya. Banyak maksiat dilakukannya. Dalam tempoh usia yang Allah beri itu, buruk yang dilakukannya. Sa'a amaluh. Banyak benda yang tidak elok dilakukannya. Mana kejahatan, dosa, bukan amal saleh. Orang macam Nabi kata, orang yang paling celaka, orang paling buruk, paling hina si Allah Azza wa Jalla. Maka kita tidak nak golongkan golongan yang Allah beri rezeki umur tapi penuh dengan amal-amal yang buruk, yang jahat. Ini menjadikan kita kena terus berfikir ke hadapan. Macam mana kita nak bentukkan suasana kehidupan kita, kehidupan yang ada harga, ada nilai, ada value, ada orang kata qimah, ada harga. Itu kita nak fikirkan. Jadi apa yang saya rumuskan di peringkat awal mukadimah pada pagi ini, untuk mengajak saudara, rakan-rakan semua, untuk mengaji saya sendiri, untuk kita bawa hidup ini dalam kerangka satu perjalanan yang baik, perjalanan yang lurus, tidak bengkang-bengkok, perjalanan yang sampaikan ke syurga, tidak ke alam yang lain, ke neraka contohnya. Satu perjalanan yang Allah restui, Allah radai, bukan perjalanan yang penuh dengan kemurkaan, kebencian daripada Allah kepada kita. Kita nak macam tu. Yang kita mahu ialah perjalanan yang direstui oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi tuan-tuan, para sahabat saya yang hadir sampai pada pagi ini, yang telah pun mula masuk, dah hampir 30 orang sekarang ini, alhamdulillah. Kita doalah bersama, mudah-mudahan Allah sentiasa berikan rezeki ilmu kepada kita, kuatan beramal, mantap
agama kita dan takwa kita kepada Allah Rabbul Jalil. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, satu perkara yang penting dan amat penting untuk kita renung dalam kerangka kita nak menuju kepada Allah Azza wa Jalla ialah bahawa sebenarnya dalam hidup beragama kita ini, bila sampai satu waktu nanti, satu ketika nanti, ada persaksian ke atas diri kita masing-masing. Ada persaksian yang benar-benar menyaksikan kepada kita tentang kehidupan kita selama hidup di bumi Allah Azza wa Jalla. Selama kita hidup di bumi Allah ini berapa puluh tahun, 60, 80, hatta berapa puluh tahun sekalipun, ada persaksian yang menyaksikan semua kerja buat kita. Itu satu kenyataan yang kita tidak boleh padamkan daripada kehidupan beragama. Jangan lupa dan lalai. Kerana boleh jadi kita lupa, kita seolah merasakan dah mati, matilah. Selesailah, dah mati, matilah. Tak ada apa dah. Tak ada lagi sesuatu yang menanti kita, iaitulah saya namakan tajuk pada pagi ini ialah syahadatul a'dha' 'alal insan. Syahadatul a'dha' 'alal insan maksudnya penyaksian anggota badan kita ke atas kita. Penyaksian anggota badan kita ke atas kita, 'alal insan, ke atas manusia. Ya, al-a'dha' ini maknanya ialah kaki tangan kita lah. Daripada mata, telinga sampai kepada kaki, itu disebut al-a'dha'. Merupakan anggota badan kita. Baik. Ayat yang saya anggap teras dalam perbincangan pada pagi ini untuk kita berbicara tentang isu tasawuf dalam soal kita nak membawa hidup ke arah jalan keselamatan ini ialah ayat surah An-Nur ayat 24. Ya. Ayat surah An-Nur ayat 24. Kalau tuan-tuan semak Al-Quran surah An-Nur 24, Allah sebut dalam Al-Quran jelas apa kata Allah Azza wa Jalla. Qala ta'ala yauma tashhadu 'alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Maksudnya pada hari akhirat nanti akan bersaksi ke atas mereka, iaitu manusia, ialah lidah-lidah mereka, kaki tangan mereka di atas apa yang mereka lakukan. Akan bersaksi atas kita, lidah-lidah kita sendiri, tangan-tangan kita dan juga kaki kita. Bima kanu ya'malun, di atas apa yang telah berkerjakan. Ayat An-Nur ayat 24. Surah An-Nur ayat 24. Ini satu penegasan yang mutlak daripada Allah Azza wa Jalla menyatakan bahawa ada persaksian. Syahadah. Syahadah ni makna penyaksian. Macam kita sekarang bersaksikan Allah Tuhan yang Esa, Nabi Muhammad Rasulullah utusan kepada Allah kepada kita, umat-umatnya. Kita sebut kalimah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kita bersaksi Allah Tuhan Maha Esa dan Rasulullah sebagai utusan Allah ke atas kita kepada kita. Jadi persaksi itu jelas. Tak boleh tolak. Wajib kita bersaksi untuk jadi kita makin beriman dan kekal keimanan kita pada Allah Azza wa Jalla. Baik. Tentang kita pun ada persaksiannya, ada penyaksian dan persaksiannya, syahadah. Apa dia? Anggota badan kita. Al-sinatihim wa aidihim wa arjulihim. Kaki, tangan, anggota badan kita yang lain. Kenapa mereka bersaksi? Kata Allah, bima kanu ya'malun, atas apa yang mereka lakukan, kerjakan. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, kita nak letak di mana ayat ini sebenarnya? Ayat ini bukan ayat sekadar untuk dibaca, dapat dia punya pahala bacaan semata-mata, bukan. Benar kita baca Quran, apa surah, apa ayat, pahala kita akan dapat. Bacalah apa surah sekalipun. Bacalah apa ayat sekalipun, walaupun pendek, panjang, pahala kita akan dapat. Jangan bimbang, itu confirm. Sebab Nabi bagi jaminan setiap ayat itu, hurufnya dapat pahala. Itu kenyataan yang benar-benar daripada Nabi SAW dan itu kepastiannya. Tapi isu sekarang ialah isu kefahaman.
isu kefahaman tentang ayat ini tentang persoalan penyaksian. Jadi sebab itulah makanya apa yang penting kepada kita ialah kita cuba melihat bahawa kita tidak akan selamat dalam perjalanan kita di alam mahsyar nanti kecuali anggota badan kita bersaksi kebaikan demi kebaikan ke atas dan kepada kita. Kalaulah anggota badan kita bersaksi keburukan, apa lagi yang kita mampu berjawab? Kita mampu jawab, tuan-tuan. Sebab di pada mahsyar nanti kata Allah Azza wa Jalla dalam surah Al-Qamar ayat 63, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Dalam surah Al-Qamar ayat 53 Allah sebut wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Kerana setiap perkara yang kecil dan besar sekalipun akan ditulis, akan tercatat, tertulis, dicatat, mustatar, akan tertera hadapan kita. Dosa baik kecil atau besar, kebaikan baik ataupun kecil besar, semuanya mustatar, akan tertulis, terjelma hadapan kita. Dan ketika itu, kalaulah kebaikan, tak ada masalah lah. Maknanya itu bantu kita di pada mahsyar, menyelamatkan kita. Tapi kalau ianya berunsur keburukan, kejahatan, mana dosa lah, mudah kata dosa, sekecil mana pun menjadi satu bukti, kita kata apa? Kita boleh tolak lagi. Jadi apa yang kita bicara ini, tuan-tuan, ialah tentang kita dengan persaksian. Dan dia bukan benda yang kita boleh ambil sikap enteng dan mudah. Satulah dalam hal ini, para ulama kita menegaskan betapa orang yang benar-benar bersedia untuk mencari redha, rahmat Allah di padang mahsyar adalah orang-orang yang datang dengan persiapan yang cukup dan lengkap. Umpama kita lah, ini sebagai contoh yang sekira boleh kita letak dalam kotak pemikiran kita. Orang nak berjalan jauh, nak balik ke utara, ke selatan tanah air, berjalan makan masa sampai 5-6 jam. Berjam-jam lah katalah sebagai contoh. Kalau kita nak sampai tempat kita tuju dengan selamat sejahtera, pastikan kenderaan kita terbaik. Kita serviskannya, kita balancingkan tayarnya, kita alignment jajaran kereta kita, dengan minyak pun cukup, lengkap kenderaan kita sudut servisnya. InsyaAllah, kita akan berjalan dengan keselamatan sampai tempat kita nak tujui. Tak ada masalah, insyaAllah. Bayangkan itulah kenyataannya. Kita persiapan cukup. Bertolak daripada rumah kita ataupun kediaman kita di Kuala Lumpur. Kalau Kuala Lumpur nak balik ke utara, non ke Perlis, makan masa berjam-jam. Selamat. Sebab kita ada persiapan. Saya sebut ini tentang kita dengan agama. Kita bukan setakat nak balik ke Perlis, balik ke Kelantan, balik ke Johor. Bukan melancong ke Singapura, ke Australia. Kita bercakap tentang kita nak bertemu Allah Azza wa Jalla. Melewati batas kita nak berziarah balik ke kampung jarang-jarang tu. Sebab temu Allah ini satu kepastian yang wajib kita bertemu. Dan ketika itulah kita akan dipersaksikan. Itu isu kita sekarang. Ini soal kita dengan diri kita. Tuan-tuan, sebab itulah kata Al-Imam As-Suyuti rahmatullahi alaihi, tiada suatu jalan yang boleh menyelamatkan kita di hadapan Allah Azza wa Jalla kalau kita datang pada Allah dengan hati yang penuh tulus, mulus kepadanya. Dan hati yang penuh bertakwa. Di samping hati bertakwa, dengan anggota badan kita yang lengkap, akan berhujah depan Allah nanti. Wahai Tuhan, tangan bercakap apa kebaikan dibuat lakukan. Kemudian mata berbicara apa dia lihat sepanjang hidupnya. Kaki bercakap kemana dia melangkah sepanjang hidup hamba Allah di atas bumi Allah SWT ini. Semua hujah kepada kita. Padahal itu kita menerima kenyataan sajalah. Kalau hujah itu hujah yang baik, selamat. Kalau hujah itu hujah yang tidak elok, pastilah sesuatu yang tidak memberikan kita kebaikan, keselamatan. Maksudnya ialah kita akan berada dalam suasana pincang. Dan bila pincang, yang kita takut ialah kita mula berada kesempitan. Sempit hati, sempit jiwa, sempit jalan kita.
sempit kita dengan hubungan dengan Allah Azza wa Jalla. Itu yang kita paling takut. Dan itulah sebabnya dalam hal ini Allah sebut kepada kita dalam ayat surah An-Nur 24, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Baik. Kemudiannya bila bercakap tentang persaksian di depan Allah Subhanahu Wa Taala nanti, satu hakikat yang kita kena akui dan terima ialah rupa-rupanya ada ayat yang lain yang lebih menjurus kepada penjelasan tentang isu persaksian di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Ada ayat lain yang ada fokus yang lebih terarah kepada isu persaksian. Apa ayatnya? Kita semak dalam surah Fussilat ayat 21. Surah Fussilat ayat 21. Fussilat 21 saya tak pasti surah Fussilat ayat surah keberapa, tapi tuan semaklah. Fussilat ayat 21, apa kata Allah Azza wa Jalla? Wa qalu li juludihim. Ya. Allah sebut dalam ayat surah Fussilat ayat 21. Ya, betul. Ayat ini ayat panjang. Ayat kalau tengok pada Al-Quran, ayat Fussilat ayat 19 hingga 24, sampai saya ambil ayat 21 saja. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilaihi turja'un. Fussilat ayat 21 di mana Allah berfirman, wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilaihi turja'un. Maksud ayat ini ialah, dan kata Allah Azza wa Jalla, betapa di padang mahsyar nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjadikan semuanya mampu berbicara di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehinggalah kulit-kulit kita sendiri. Al-julud mana kulit, tuan-tuan? Kulit, dia kulit tangan kita, kulit muka kita, kulit dahi kita, kulit fizikal kita, kulit. Ini kulit kan, kulit tangan namanya. Ini kulit muka. Ini kulit hidung. Subhanallah. Lalu kata Allah Azza wa Jalla, kulit-kulit mereka itu dalam keadaan bisa dan mampu berbicara dan menjadi saksi kepada ke atas kita. Lima syahidtum alaina akan bersaksi ke atas kita. Qalu antaqana Allah, lalu mereka berkata, kata kulit-kulit tadi, Allah telah berikan kepada kami kemampuan untuk berbicara. Antaqana Allah, Allah telah berikan kami kemampuan untuk berbicara. Boleh bercakap, boleh berbicara. Kulit, tuan-tuan, kulit. Bukan telinga saja, bukan kaki. Kaki, telinga tu confirm bercakap. Kulit kita. Lalu kata kulit-kulit itu, antaqana Allah, Allah berikan kami kemampuan untuk berbicara. Nutq ini bercakap, tuan-tuan. Nutq bercakap. Bagaimana Allah berikan kemampuan bercakap pada semua perkara. Saya nak ambil nas ini sebagai apa ni? Sebagai satu peringatan yang menunjukkan kesaksian. Bukan sekadar telinga dan kaki bercakap, kulit-kulit kita bercakap. Subhanallahil azim. Maknanya, penyaksian di hari akhirat adalah penyaksian yang menyeluruh. Seolah-olah seluruh anggota badan kita ini menjadi saham bukti
di hadapan Allah Azza wa Jalla akan kebaikan ataupun keburukan kita selama hidup. Tuan-tuan, saya tak mampu nak berfikir jauh lagi daripada isu ini. Dalam isu ini, tak mampu nak berbicara dan menafsirkan lebih jauh lagi. Tak mampu, tuan-tuan. So, ini satu kenyataan, dan kata para ulama, apa yang pelik bila Allah sebut kulit akan bercakap, ayat apa yang peliknya? Tidak pelik. Hingga dalam sejarah pun disebut bagaimana haiwan pun Allah beri upaya bercakap. Sekecil semut yang makhluk amat kecil sekali. Kita tengok pun tak boleh tengok dengan pandangan jauh. Kita tengok dekat semut sedang berjalan sekarang ni. Semut yang kecil itu pun sejarah telah disebut dalam Al-Quran pernah bercakap. Ketika mereka melihat tentera Nabi Daud alaihissalatu wassalam. Mereka tengok tentera Nabi Sulaiman alaihissalatu wassalam. So bercakap, apa kata semut? Ya ayyuhan namlu dkhulu masakinakum. Dalam surah An-Naml, ada surah dalam Quran nama surah semut. An-Namlu surah semut lah. Lalu kata Allah Azza wa Jalla, ya ayyuhan namlu dkhulu masakinakum. Berkatalah raja semut pada tentera semut yang lain, masuklah ke lubang masing-masing. Masuklah ke lubang masing-masing. Dia bercakap. Ialah dengan bahasa semut lah, maksudnya bercakap. Difahami oleh semut yang lain. Bahkan didengar Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman faham cakapan semut. Artinya Allah beri kuasa kepada semut untuk berbicara, bercakap. Apa peliknya kalau tangan, kaki, termasuklah kulit kita bercakap, kata para ulama. Tidak pelik langsung. Ia lebih kepada persoalan untuk menyatakan upayanya Allah Azza wa Jalla untuk berikan kuasa pada masa untuk kita dihadapkan di hadapan Allah Azza wa Jalla. Bahkan dalam ayat yang lain dalam surah Al-Isra 44. Bukan sahaja semut diberikan upaya bercakap, tapi seluruh pokok, bukit, bukau, gunung ganang itu bertasbih. Berbicara dengan maksud bertasbih, bercakap dalam bahasa mereka. Dia dengari, barangkali Nabi dengar. Apa yang pernah sebatang utama itu menangis, Nabi dengar dan faham. Seperti kata Allah dalam surah apa? Dalam surah Al-Isra 44. Allah kata apa? Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuna tasbihahum. Kata Allah Azza wa Jalla, semua benda di alam bumi, termasuklah rumput rampai, bahkan pokok, bertasbih kepada Tuhannya, memuji Allah Azza wa Jalla. Bercakaplah tu. Tasbih yang berbicara, Allah SWT beri kuasa. Tapi kata Allah, la tafqahuna tasbihum, kita tak faham apa ucapan pokok, bukit, bukau kepada Allah. Kita tak akan faham. Bukan bahasa kita, tapi keupayaan itu penting, upaya. Jikalaulah semut boleh bercakap, pokok boleh bertasbih, apalah sangat dengan kulit kita ini boleh bercakap depan Allah Azza wa Jalla. Dengan kaki, telinga boleh bercakap, apa yang peliknya? Lagilah jelas, sebab kita manusia yang lebih mulia daripada semut, lebih mulia daripada pokok, bukit, bukau, gunung ganang. Kita lebih mulia. Kita makhluk yang lebih ada syarafun, mulia daripada makhluk ini. Maka lebih mulia itulah, maka selayaknya Allah beri kita rezeki untuk bercakaplah anggota badan kita, maksudnya kulit-kulit. Antaqanallah. Allah berikan rezeki kepada kulit bercakap. Tuan-tuan, apa yang saya nak sebut di sini ialah bukan apa ni. Saya panjang sikit bercakap ini sebab saya nak cerita pada tuan-tuan, dalam proses kita nak memberi nyawa kepada kehidupan beragama ini, kita jangan lalai, jangan lupa terhadap bagaimana satu saat ketika nanti kita akan dipersaksikan oleh kita punya kehidupan sendiri. Tak di luar daripada kita.
kita punya dalaman kita berupa dari mata, telinga sampai ke kaki, sampai ke kulit, semuanya akan bersaksi ke atas kita. Akan menjadi saksi besar yang pada masa itu kita tidak akan dapat bebaskan diri kita daripada persoalan akhirat, tentang amalan, tentang iman, tentang ilmu kita si Allah Azza wa Jalla. Jadi dengan itu, kita boleh ambil satu kesimpulan yang semudah itu daripada ayat ini, daripada ayat tadi. Apa dia tuan-tuan? Maksudnya ialah, betapa kita mesti berada dalam keadaan memiliki persiapan cukup rapi. Kita nak arah tujukan sebuah kehidupan beragama supaya semua yang kita ada dalam ini terarah dengan tujuan yang satu. Mulut bercakap yang baik elok-elok, telinga mendengar hal yang baik-baik, kaki melangkah ke tempat yang Allah radai, tangan kita memegang, menjamah, mencatat apa yang Allah radai, semua anggota badan kita, hatta mulut yang paling utama, bercakap benda yang Allah redha, bukan Allah murkai. Telinga, mata dan sumpah. Itulah fokus kita. Jadi kalau kita boleh arah tujukan ke semua anggota badan kita kepada hal yang baik-baik, maka bersaksilah kita di padang mahsyar dengan persaksian yang baik-baik. Ketika itulah, kata para ulama, terbuktilah kita akan berada dalam golongan manusia yang beroleh 3 kebaikan di hari akhirat. Pertama, golongan yang Allah redha. Allah redha. Itu catatan pertama. Allah redha dengan kita. Redha dengan kehidupan kita. Redha dengan amal perbuatan kita. Redha dengan anggota badan kita. Redha. Yang keduanya ialah kita beroleh jalan keselamatan. Jalan an-najat ataupun kejayaan, keselamatan, kerahmatan. Yang menanti kita adalah pintu syurga dibuka. Kita akan di-welcoming oleh malaikat-malaikat yang jaga syurga Allah Azza wa Jalla. Sebab persaksian terbaik dan sempurna, tak ada masalah. Syurga menanti. Dan yang ketiganya adalah, sebab kita ada persaksian baik, kita akan berhimpun bersama dengan orang-orang salihun. Salih itu termasuk Nabi-Nabi, Al-Anbiya, Wa-Rasul, Wa-Siddiqin, Wa-Syuhada, Wa-Hasuna ulaika rafiqa. Bersama Nabi-Nabi, Rasul-Rasul, orang-orang syahid, orang-orang salih, orang-orang alim, dan orang-orang yang layak untuk Allah angkat junjung pada itu dengan kerahmatan keselamatannya. Jadi kita kena faham di sini sebab apa tuan? Sebab pada hari itu Allah punya kuasa penuh. Kita tak ada sebarang kuasa. Bahkan setengah ulama menyatakan bahawa pada hari itulah kita akan didedahkan oleh anggota badan kita sendiri. Bukan orang dedahkan kita rahsia, bukan. Bukan orang sana rahsia didedahkan oleh kawan kita. Bukan. Tapi yang dedah rahsia kita adalah diri kita sendiri. Kalau tangan kita bercakap, kita mampu nak menyatakan bohong tangan aku. Kalau telinga kita bercakap, tak mampu mulut berkata bohong telinga ini. Kalau kaki kita bercakap tentang kita, hal keburukan contohnya, mulut tak akan berkata bohong kaki aku ni. Kenapa nak dibohongi kaki sendiri? Kenapa nak dibohongi kita punya telinga sendiri? Sedangkan fizikal kita itulah kita. Maka yang berlaku ialah dibenarkan saja. Mulut tangan bercakap, telinga membenarkan. Telinga bercakap, kaki membenarkan. Anggota badan kita bukan yang lain. Tak bercanggah pada hari itu tentang apa saja kebaikan dia lakukan, yang disebutkan atau keburukan dilakukan. Ini tuan-tuan satu perkara yang memang agak berat untuk kita sebut. Tapi kalau kita renung balik pada persoalan hidup kita dengan persaksian ini, kita ada apa-apa. Yang berkuasa penuh Allah Azza wa Jalla, sehingga Allah sebut dalam surah Ghafir 16,
dalam surah Ghafir 16 Allah sebut kepada kita, limanil mulkul yauma lillahil wahidil qahar. Siapa lagi berkuasa pada hari ini? Siapa berkuasa? Yang berkuasa penuh hari ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang Maha Perkasa, Al-Qahar, hebat dengan kegagahan dan kekuatannya. Maka tuan-tuan, kesempatan yang berkat pada pagi ini, kita berbicara tentang persoalan besar sebenarnya. Dan ini merupakan hal yang terarah kepada soal tasawuf. Kita nak bina sebuah persaksian yang baik. Bersaksi anggota badan kita masing-masing, akhirnya pada masa akhirat nanti, ia memberi kita segala kebaikan, segala keamanan. Bukan penyaksaan. Bukan satu yang boleh membinasakan kita ataupun merosakkan kita punya kehidupan. Tapi pada hari itu ialah kita akan dibawa ke syurga oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab apa? Sebab persaksian yang akan berlaku nanti baik-baik belaka. Semuanya dalam keadaan memberi kita kerahmatan, keselamatan, keamanan, kebahagiaan, keredaan dan kemuliaan. Jadi sebab itulah kesimpulan di penghujungnya, kita kena ingat bahawa kita sebenarnya ada amanah yang besar dengan kehidupan seharian kita. Justru kita renung-renung, fikir-fikirlah. Kalau ada kalangan kita sekarang ini, saya ajak diri saya untuk bercakap dalam suasana mengingatkan diri masing-masing, yang salah guna tangan, kuasa yang ada, salah guna pakai kuasa. Dengan tangan melakukan kejahatan, melakukan kemaksiatan, bentuk catatan ke, tulisan ke, dalam bentuk apa saja catatan tangan. Tangan tuan-tuan orang guna untuk tanda tangan sesuatu, luluskan projek. Projek betul tak betul, itu kita kena tengok. Kalau tangan meluluskan projek yang tak betul, yang penuh dengan dosa, dengan keburukan, tunggulah. Tangan akan bercakap tentang kita, akan dakwah kita kembali. Tapi kalau tangan ini, tangan yang sentiasa melakukan kebaikan, yang Allah redha, catatan ke apa tangan itu buat kerana Allah dan diradhi Allah, selamatlah. Tapi kalau catatan tangan kita pada benda yang berdosa, yang menimbulkan masalah dalam masyarakat, dalam keluarga, dalam kehidupan manusia, tunggulah, tangan tidak akan selamat kita. Termasuklah bukan tangan, termasuklah dengan bibir mulutnya, menipu, dusta, bohong, sebaliknya, ataupun laku kebaikan dengan kebaikan-kebaikan, cakapan elok, masuk anggota badan yang lain, tangan, kaki. Jadi semua ini tuan-tuan, kita bukan bercakap tentang persoalan orang, tapi ini bercakap tentang kita, sebab kitalah yang akan memikul beban amanah persaksian di padang mahsyar nanti. Justru mari sama-sama kita letak dalam hidup ini jalan-jalan yang boleh membawa kepada kebaikan, bukan kemudaratan, bawa kepada kebenaran, bukan kesalahan, membawa kepada syurga, bukan ke neraka. Moga-moga persaksian di padang mahsyar nanti persaksian yang menyelamatkan kita, bukan membinasakan kita. Perubahan mesti berlaku sekarang. Kita tunaikan hak-hak anggota badan kita sekarang ini. Baik tangan, mulut, kaki, hatta kita kulit tadi pun mudah-mudahan menjadi saksi besar untuk menyelamat kita, bukan membinasakan kita. Tuan-tuan, puan-puan, sebab itulah saya kira dalam kesempatan pada pagi ini, saya bercakap dalam nada bukan untuk mengajar tuan-tuan yang bersama saya, bukan, tapi untuk mentazkirkan, mengingatkan diri saya dan mengingatkan kita bersama. Kerana peringatan agama ini adalah peringatan yang paling terbaik untuk sama-sama kita ambil sebagai pedoman, insya-Allah. Mudah-mudahan kita terus melakukan apa saja jalan-jalan kebaikan. Dengan tangan kita menyumbang derma, contohnya dengan tangan kita buat sumbangan-sumbangan untuk menambah pahala insya-Allah Azza wa Jalla. Dan kepada kita semua, mari sama-sama kita ciptakan kebaikan demi kebaikan, pahala. Dan di antara pahala kita cuba cipta ialah dengan menyumbang, memberi, khasnya kepada tabung surau An-Nur fasa 3A. Berilah sumbangan sikit sebanyak dengan cara online. Tuan boleh semak nombor akaun yang tertera daripada surau An-Nur fasa 3A Bandar Semalam Selatan. Mudah-mudahan
Allah berikan kita keberkatan, keselamatan, keamanan yang berkekalan. Amin ya rabbal alamin. Kita bertemu lagi insya-Allah pada minggu depan, iaitu pada tanggal 13 hari bulan Januari, untuk kita terus berbicara tentang topik yang berkaitan tasawuf insya-Allah, tentang hati, amalan kita. Amin ya rabbal alamin. Itulah sekadar pertemuan pada pagi ini. Saya doakan kepada semua rakan taulan, moga-moga Allah sentiasa merahmati, memberkati seluruh perjuangan hidup kita. Amal kita makin meningkat, iman kita semakin kokoh, ilmu kita semakin padu, dan redha Allah bersama dengan kita. Dan insya-Allah kita akan terus hidup dalam kerahmatan dunia. Allah berkati akhirat kita diredai oleh Allah Azza wa Jalla. Dan kepada tuan-tuan, teruslah untuk menyumbang pada tabung Surah Nur. Kalau tak pagi ni pun, bila-bila masa sahaja. Yang penting jalan-jalan kita untuk menuju kepada syurga Allah Azza wa Jalla. Sekian sekadar untuk pada pagi ini. Bertemu lagi pada minggu depan insya-Allah. Aqulu qawli hadza astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu al-ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma arda 'anna ya karim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul 'alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.